pernah ke sini. Pinjini. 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 Buka. Jangan cerita nampak itu. Kan buka. Dia pasang enggak. Okey. Ada. Tu. Ni bahagian shawl. Saya tunjuk ke saya. Korang. Okey. Tarik. And. Macam ni kan. Yes. Okey. Pasal semua dah. Tak apa lah. Sikit-sikit. Tapi lu tak faham. Kau tak pandai buat. Okey, dah, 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 dah. Mana cuna? Kau korang. Asyik dia tak lipat orang ni. Oh, orang lipat. Dan orang lipat bawah. Oh, orang lipat. Ayuh, orang lipat cuna. Macam nak lipat. Ha? Macam. Ay. Dah, yang ni macam cik kantin. Buat dah. Tu macam ni kan. Sikit je. Okey, boleh ke belakang kan? Tarik ke belakang. Oh, wow. Oh, boleh punya cantik. Ini cantik.